Hai korang, so hari ni Mika nak ajar korang macam mana nak gunakan Okta FX. Korang mesti tertanya kan, apa itu Okta FX? So, why not you guys just download through App Store untuk dapatkan Okta FX. Kalau korang nak lagi mudah, korang boleh dapatkan dekat link description Mika YouTube dekat bawah. Korang just click those link untuk terus direct dekat Okta FX punya application. Jadi untuk tentukan mana satu aplikasi yang betul untuk Okta FX, korang hanya perlu cari logo X pangkah. So itu yang betul-betul aplikasi yang betul lah untuk Okta FX. Jadi first thing yang korang kena buat, korang kena pergi ke App Store. Korang search for Okta FX. Jadi dekat sini Mika dah download. Okay, dia ada logo biru and then ada pangkah X. So itu the real aplikasi untuk Okta FX. Okay, so daripada sini macam yang korang nampak, Mika dah download. So kalau korang nak cari yang betul-betul main aplikasi untuk Okta FX, inilah dia. Okay, jangan silap aplikasi ya. Okay, jadi selepas korang dah download Okta FX, korang boleh nampak dekat sini ada Facebook, Gmail and Apple. So macam kalau korang tak tahu macam mana nak register, korang hanya perlu tekan dekat Gmail atau korang boleh dapatkan terus tekan sahaja logo Apple ni untuk terus direct dekat masuk account untuk you guys register the account untuk Okta FX. So untuk Mika, Mika dah register pakai Apple account Mika. So dekat sini, jadi korang kalau korang risau bagaimana nak dapatkan, nak register account lagi mudah, korang hanya perlu follow the step yang Okta FX bagi. So kalau korang rasa nak register itu susah, korang hanya perlu tekan dekat Gmail untuk korang link dekat Gmail korang. And then korang jangan lupa tau, korang masukkan promo code MIKA100, lagi sekali promo code MIKA100 untuk korang dapatkan first 100% deposit bonus. Jadi apa pentingnya bonus ni? So imagine kalau korang gunakan promo code MIKA100, kalau korang deposit $100, korang akan dapat another $100 dekat dalam Okta FX account korang. Jadi for the next step, the most important thing yang korang kena buat lepas korang dah download Okta FX, korang dah register account korang sendiri, korang dah masukkan promo code MIKA100, is korang kena verify account korang untuk memudahkan korang mengeluarkan duit. So benda ini wajib. Kalau korang dah trade, macam mana korang nak keluarkan duit tu kan? So korang kena verify account korang dulu. Jadi bagaimana korang nak verify account korang? Jadi daripada sini Mika akan tunjukkan, korang pergi ke settings dekat hujung bahagian belah kanan, korang tekan bahagian verification. So dekat sini Mika dah verify. So apa yang korang kena buat, saya tahu Mika, korang kena tekan verification, korang kena follow the step yang Okta FX dah bagi. Jadi yang saya tahu Mika, korang kena masukkan IC korang, korang kena snap, and then korang kena verify korang punya account. Easy as that. Senang kan? Jadi apa kepentingan untuk verify ni? Itu untuk menunjukkan korang betul-betul real account. Ada banyak lagi kelebihan untuk verify ni actually. Jadi lepas korang dah dapat verify account macam account Mika dekat sini, kalau korang dah nampak dekat sini, dekat bawah nama Mika ada tulis verified account. Bila korang nampak ada tab dekat bawah which is account, korang tekan those account, korang boleh create real account korang sendiri. So daripada sini Mika dah create Mika punya own real account. Jadi korang jangan lupa untuk masukkan promo code MIKA100 ya. Yeah? And korang pun jangan lupa untuk deposit masuk duit korang dekat dalam Okta FX. For the next step, Mika nak bagi tahu korang betapa senangnya nak deposit duit dengan Okta FX. Dia hanya memerlukan 15 minit untuk korang deposit and then 15 minit lagi untuk korang withdraw account korang. So guys, apa yang korang tunggu lagi? Korang dah boleh start using my promo code MIKA100 untuk dapatkan first 100 deposit bonus and ada penambahan 50% untuk for the first time registration. So korang stay tuned untuk for the next video. Jangan lupa untuk download dekat description box dekat bawah and korang jangan lupa untuk download Okta FX. So korang, Mika baru je lepas peluk-peluk dengan team and all, and then Mika pun rasa appreciate sangat-sangat. Mika rasa macam diorang pun terima Mika dengan seadanya. Mika pun kata apa tu, Mika minta maaf lah dekat seluruh team. Mika rasa macam, Mika pun dah cakap dengan Arms that Mika macam banyak kali remind dengan semua team, dengan semua talent, dengan Arms pun sekali. Mika tak suka. Suka berlakunya berpecah belah semua dia. Mika macam terlampau sayangkan, orang kata apa, macam family right? So ibaratnya macam kalau korang
Contohlah kalau adik-beradik korang tiba-tiba nak seorang nak keluar rumah ke. Keluar rumah bukan apa, macam sebab gaduh kan. Contoh. So korang suka ke benda tu happen? Mesti tak kan? So macam itulah juga Mika. Mika macam tak sukalah. So anyway, Mika pun rindu jugalah tengok rumah ni. Mika rindu juga orang kata apa tu, vibe dekat rumah ni and semua, right? So Mika pun macam Mika rindulah. Mika rindu dengan semua ataupun talent semua. You nak apa? You nak apa? Ha? Kenapa you pandai macam tu? Kenapa you balik lama sangat? So guys, anyway, itulah. So Mika pun rindu buat kat rumah ni. You nak apa? You nak apa? Kenapa you balik lama sangat? You nak apa ni, ayah? I tanya you ni. Tak, kau ni kenapa sekarang ni? Kenapa nak balik rumah? Dah lah tinggal lama-lama. Dan you kisah ke? Kisah lah. Apa yang you kisah? I nampak you happy je. Happy apa benda ni? Tunggu kau balik. Dah. Dah tak, you jangan cakap dengan I sekarang. Sampai hati you. Dah tak? I nak shoot. Boleh? Dah tak? Boleh tak? Boleh tak? Boleh tak? Eh, you tengok saya boleh tak? Ada yang cakap ni. Boleh tak bagi saya masa sekejap? Saya nak shoot. Boleh tak? Ha? Kenapa diam? Boleh tak bagi saya space? Boleh tak bagi space? Saya tak nak lah you ada dalam kamera saya. Boleh tak? Ayuh. Tak nak saya ada, tapi saya tunjuk ke sini. Kenapa nak tunjuk ke sini? Tunjuk ke sini apa? Saya nak tunjukkan you that saya tak nak you dalam kamera sekarang ni. Huh? Kenapa you pergi lama sangat? Asal you kisah, ha? Asal you kisah? I tak faham. Semua orang kisah pasal you kat sini. Really? Are you sure? Orang semua orang kisah dengan I? I tak tahulah, tapi I orang yang paling kisah kat sini. You kisah pasal I lah. Kau rasa kau kisah pasal aku ke sekarang ni? Apa? Aku rasa kau tak kisah pasal aku pula. Apa you balik-balik terus nak root ni? You rasa I root ni sekarang ni? Root lah. You tak, apa yang you buat tak root? Apa? Oh, you tanya I balik. Kau boleh tanya aku balik ya? Ini kenapa balik-balik sini terus nak cakap apa aku? Ah, malah. Silap malah. Nak pergi mana? Hah? Yo. Apa you? Pergi mana? Nak kena pergi kisah sebenarnya? You nak tinggal air lagi ke? Yo. Apa dia? You nak pergi mana? Tolonglah you. I nak shoot lah you. Tolong bagi space lah. You nak shoot apa? Bagi space boleh tak? Sebenarnya elok je you shoot dengan I. I shoot elok dengan you? Tak boleh. Bukan. You still nak ikut I ke apa ni sekarang ni? Huh? Tak nak you lari macam sebelum ni. Apa dia? Apa dia? I rindu you lah. You rindu I? Tak payahlah you. Saya tak percaya lah benda-benda macam tu. Ingat saya tak nampak ke apa you buat? Kau ingat aku tak nampak? Kau ingat aku tak nampak apa kau buat? Ha? Kau ingat aku tak nampak ke? Kau ingat aku tak nampak ke? Nampak apa? You cakap you rindu? Sudahlah you. Ngarut. Malik. You. You tak kesian ke dekat saya? You tak kesian dekat saya? Minggu, I tunggu you. You tak kesian dekat saya? You tak kesian dekat saya? Sumpah benda tu lama gila. You tak kesian dekat saya pula? Tak kesan kat I pula. Bukan nak kesan kat you nak. I tunggu you balik you. You tinggal semua orang. You contact I pun tak. Call I pun tak. Tunggu tak. Asal you tak buat benda sama? Asal you tak buat apa yang you cakap tu? Pasal balik-balik terus nak rupiah macam gini. Yelah, so kenapa you tak buat apa yang you cakap tu? Ke you dah ada kawan lain? Asal kisah. Sekarang you nak kisah? Huh?
Ha? Sekarang nak kisah? Pergi mana tu? Aku kan nak buat konten ni. Kenapa tak boleh nak pergi kau, sini? Kau boleh tak just jangan kacau aku for a while? Boleh tak? Boleh tak? Saya ikut you je, takut you lari lagi. Tak ada masa. Saya tak ada malas nak dengar you punya flirty tu. Ayat flirty you tu. Boleh? Benda yang flirty yang tak ada masa. You boleh tak? Boleh tak? Tolong. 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 Kenapa saya tengah pegang kamera? Boleh tak you? Tolong. Kenapa? Kenapa you berubah cepat sangat ni? Saya berubah? Eh, tak tengok you berubah lah. Saya buat apa? Si nak blame. Saya buat apa? Kau tak nak play victim lah. Saya buat apa? Kau tak nak play victim. Serius, kau jangan nak play victim dengan aku tak sekarang ni. Tak, sekarang ni saya buat apa? You buat apa? You boleh cakap you buat apa? You boleh cakap you buat apa? Aku tak faham. Kau mesti tak nampak kan? Cina nak shoot lah kalau macam ni. Cina nak shoot lah. Kalau kau tak babi, kalau aku balik pun aku tengok Steve tengok muka kau. Kan? Kau boleh tak? Kau jangan ganggu aku ke, kau jangan kacau ke, kau nak ikut lagi ke apa boleh? Kenapa you dah tak nak kawan aku? Eh, kenapa kau kisah? Bukan kau ada kawan baru, Alia Balkis. Ha? Apa? Bukan you dah ada kawan baru? Tak payah. Tak payahlah you. I penat. Boleh tak you bagi aku space? Tolong bagi aku time, tolong bagi aku... Yes, malas betul lah. Eh, kau boleh tengok muka aku lah. Kau boleh tengok muka aku lah. Korang cinta? Cinta, entah tak. Dia balik-balik kan. Entah jadi root. Oh, now you nak kisah lah pasal root ke tak. Hah? Kisah? Apa yang kisah sangat? I tak faham lah. Tolong lah. Please, tolong jangan kacau. Boleh tak? Kau... Sudahlah. Aku malas nak tengok muka kau sekarang ni. Tolong lah. Jangan... Dalam kamera pun nampak setiap muka kau lah. Tolonglah, kenapa you nak macam ni? Ya, aku tak payah tolong lah. Kamu yang balik-balik terus macam ni? Please. Ah, thank you. Sudah. Dah jenuh tu kan? Padahal dia tak tahu kita paling excited lah tengok dia. Kita try tengok dia punya reaction macam mana. Lucy tengah sedih. So, jom lah. Kita stop dekat sini lah kita punya. Orang kata apa tu? Nak bagi dia. Tadi pun dia dah nangis. Tu Mika dah tak larat lah tengok dia nangis tadi kan. So, jom lah. Ini mesti session memujuk. A few moments later. Ayah. Kenapa tu? Kenapa duduk situ tu? Kenapa tu? Siapa buat dia tu? Hai Allah. Kenapa tu? Ayah. Siapa buat dia sana? Di sini. Tengok ayah. Ayah. Okey. Macam ni. Kenapa kita rasa dengan ayah? Cepat. Luar kat ayah ni. Ingat tak? Before this, dah lama dah ayah pernah ajar you apa. Don't cry. You tak excited ke? I ada kat sini. Ayah. Tengok ni. I ada beli something untuk you ni. Ni Chanel. Ayah. Don't cry. Okay, meh. Dah. I beli ramen cheese. I beli gula favorite you ni. Tengok ni. Ayah, tengok ni. Okay, kalau you nak, bagi tak I dulu. I beli banyak ni benda untuk you ni. Banyak sangat. Dah. Betul lah, di bandar eh. Ayah. Buntal ni. Ayah. Okay, cepat. Cepat dengan ayah. Kenapa tu? Tak mahu cakap dengan ayah dah.
Kenapa kenapa you terasa? You terasa sebab I rude eh? Hmm? You? You ke? Okay. Bagi dia tahu kalau apa you terasa daripada first sampai habis ke apa ke. Daripada mungkin semalam you terasa ke hari ni ada terasa ke mungkin esok. Cepat, tell me cepat. Ayah. Tengok eh. Tengok eh. Apa dia? Cepat. Ayah. Apa dia? Detail first point. You terasa dengan Mika. Ayah terasa dengan Mika sebab. Then second point. Ayah terasa dengan Mika sebab. Cepat. Mana eh? Ni sini eh? Ni sini. Cepat. Cepat eh? Weh urut gue. Jahat sebab you tinggal air lama. Air tinggalkan air lama. Sebab balik-balik you nak macam ni. Air tinggalkan air lama. Lepas tu balik-balik air nak root. Ya kah? You paling lagi terasa air balik lama tu kah? Ataupun air root dengan you? Dua-dua. Paling? Dua-dua. Siap lah. Mana satu yang paling terasa dengan air? Dua-dua. You tahu kan kenapa air balik kan? Dua pun nak balik. I sedih. What do you think me? I tak kisah siapa nak keluar ke. Is it even if it's Ellie ke? Atau Cuman ke? Kiss ke? Aish ke? Wawa ke? Ana ke? The rest of the team ke? Tapi I tak nak seorang pun keluar. Itu je. I tak nak seorang pun keluar. Ya. That's the difference. Bukan I tak I macam nak Ellie je. Macam I something got to do it Ellie ke? No. I tak nak seorang pun keluar. Itu yang I wish kan selama ni. Itu yang I wish birthday. Itu yang I nak dan harapan I dalam team ni. Itu. I tak nak korang bergaduh ke apa. What for, ayah? Takkan you tak kenal lagi perangai I macam mana, ayah? You still rasa lagi ke macam disebabkan Ellie ke apa, ayah? Pasal you tak kenal lagi, Buntal? Kena kenal lagi ni. Perlu kena root macam tu. Perlu kena root. You paling terasa tadi apa dia? Beda. Yelah, you paling terasa dia yang cakap apa? Banyak. Banyak-banyak air root tadi tu. Air sakit. You pun ada buat air sakit kat masa air balik. Kau sudah buat apa pun? Tengok ni. Tak maaf. Okay. Tengok tu. Tengok tu. Takkan you tak faham lagi? Ha? Tak faham kak? Even if it's content pun you still terasa eh? Tengok eh? Kata rindu tadi. I tadi dengar ada orang cakap rindu dia. Mana dia? Wait a minute! Dah rindu you lah. Saya dah senyum. Dah kantoi dah ada rindu. Oh, dia rindu. Dia rindu ni. Tengok tu, dia siapa tengok muka yang si rindu ni. Nak ikut pula. Bisa pula, saya tak boleh ikut. Tak boleh ikut, marah. Memang lah, saya konten. Nak bagi you ni. Sedap sikit. Saya ikut, tak boleh record pula. Saya tak bagi masuk konten. Oh, dah root. No, root. Tadi kau tak bagi aku masuk konten kau. Tengok tu. Tengok si Buntal ni tengok. Dan ni favourite part juga ni. Belakang Malaysia. Dahlah, tak nak. Tahu pun. Mok. Buntal. I minta maaf. Okay. Tak nak. Maafkan. Okay. I tak nak maafkan. Dah berblok. Tak nak. You can. Nah, ada. Oh, nampak. Si? Buat apa? Nampaklah muka orang yang rindu. Kata rindu saya tadi. Kenapa? Dah tak rindu dah? Tak. Oh, chill. Sabar, you. Sabar. Dah tak happy dah, saya balik. Tak. Saya balik boleh? Pergi, saya balik. Okey. Balik apa lama? Seminggu? Saya tak balik dah. Seminggu? Sebab saya lagi terasa.
Lagi terasa kalau I balik kan, lepas tu dengan you macam ni. You balik. Lagi sekali lama, you balik sini, you tengok ada tak ada. Wow, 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 my kasa. Tuh, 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 nak pergi mana? I pakai telinga ajaib, eh. I pakai telinga ajaib, eh. Yang sini, yang sini. I bagi warning, oh, ambil lah. Warning apa? Kalau you buat sekali. Yelah, I pun tak buat kan? You balik memang gentle, you tak ada. Nampak dah, ayah. Ana je ada, ayah tak ada. No, no. Aira, semua ada. Ayah je tak ada. Kalau I balik lagi. Hah? Kalau I balik. I tak boleh balik ya? Kalau you balik dengan masa yang lama. Oh, kalau macam I ni nak, buat. Kalau ada celebrate-celebrate apa-apa kalau lama? Dia tak apalah. Sebab yang kukuh. Dia macam buat nak healing benda. Bukan healing, Mok. I nak, I geram gitu. I pun ada hati perasaan. Enggak, I sayang cacau healing juga. Nak cacau healing. Bukan pun dah cacau healing. You healing atau hilang? Healing banyak dah. Hah? Healing banyak dah. Mana boleh begitu? Ibu. Dah start perangai dia. Hari siap balik ke? Dah lah. I malas nak masuk konten ni. Tak kasihan tadi. Ya, gurau lah. Kata nak masuk. I gurau. Kat lah, kat, kat. I gurau. Nanti dia tekat. I gurau. Macam mana? Macam mana? Tak okey, ne? Tak okey, ne? Sorry, ne? Siapa dia nak lorin ni? Siapa buat ia tu? Mikael Iman ni. Nani? Saya sama dengan Baba. Tapi sebab ada macam teringat. Ya? Yeah. Tak ada sengih semua. Saya tak cakap boleh teringat you. Oh. Tak ada lah. Mungkin teringat dia. Saya teringat you. Oh, bukan selalu buat untuk I. Lepas tu you ni semua you. Kadang-kadang kerja I. Sahur. Lepas tu kadang-kadang I tak lupa. Almost terlupa sahur. And then you ingatkan. I lagi lah, I tak sahur. Macam mana you tu? I makan iftar. Lepas tu I dah tak makan apa-apa. Oh, iftar wajib? Wajib. Kalau tak makan mati lah. You petang pagi iftar. Pagi petang iftar. Tengok tu lah, jangan tahu kan. Petang iftar, malam iftar, sahur iftar, dia berbuka. Tiga hari je macam tu. Selepas 4 hari tu, I dah ni dah. Ya. Yeah. Dapat tu normal. Bye, hati you. Jumpa kawan kat sini. Seronok di rumah. Seronok, seronok. Orang kat sini ni menunggulah bila nak balik. You pun tak ada wasiat I lah eh. You mentah lah. Salah. Laki kena jadi perempuan pun. Asal lah laki kena jadi perempuan. Ah, tak ada. Aku balik aku memang kena gaduh dengan you. Ini kau tunjuk dia juga. Memang lah. Jangan gaduh. Ayah pun tunggu you balik nak gaduh. Asal lah nak gaduh sini lah. Ha, man. Sini lah. Dah lah malai lah layan. Dah lah korang. Mika pun lapar. Mika nak suruh ayah buat nanti. Ah, memang tak lah. Gerak dulu lah. Takut tak payah raja. Ayah nak ramen. Tak nak. Thank you, Mutai. So, Mika tamatkan sahaja kepada Mika pada kali ini. Kalau korang suka, korang boleh like, korang boleh subscribe, and korang boleh share, like semua.